mana dia? Tengok dia tak ada kerja dah tu. Apalah budak tu, anak aku tu main banner. Main banner pula. Sian dia. Dah lah mak dia datang ambil lambat. Main banner pula. Dia nampak tak mak dia? Dia nampak tak mak dia? Budaknya mana? Macam main banner. Main lagi? Main lagi. Ke depan sikit lah yang dia tak nampak tu. Dia selalu mama, kereta mama dia ni, dia cam. Dia tayar dia tu tak cam. Biar. Cam je. Aduh, budak baju kuning tu yang tekan pegang banner tu. Bukan nampak mak dia kat sini. Dia confused. Tu mak aku ke tak? Rabun kot. Alah, dah nampak tak? Alah, main phone je rabun lah. Mana dia? Sini. Tak nampak ke Mama ni?